Adinda, apakah gerangannya di tangan Adinda itu? Oh, ini tepak sirih. Ia dihiasi dengan kraft tradisional kita. Seni tekat namanya. Cantik dan indah hasil buatannya. Sangat halus buatannya. Seni tekat merupakan seni rupa Melayu yang mempunyai identiti tersendiri. Warna keemasannya pada corak dan warna tua kain dasar menghasilkan keindahan tampak, bentuk dan dimensi. Oh, tentu penghasilannya memakan masa yang lama dan penjagaannya rapi diperlukan apabila ia digunakan. Benar, Ganda. Kraft tradisional seni tekat namanya. Benang emas bahan utama. Kain baldu itu dasarnya, menjadi kebanggaan rakyat jelata. Diregang kemas kain dasarnya agar mudah disulam benang. Seni tekat warisan bangsa, halus buatan bukan sebarang. Hasil kraft sulaman tangan dipakai oleh golongan bangsawan di majlis pertabalan mahupun perkahwinan, adat istiadat juga digunakan. Tekat digolong dalam seni sulaman tekstil, iaitu proses menekat benang emas ke atas kain dasar, iaitu kain baldu. Ada juga menamakan seni ini sebagai seni hias permukaan kain secara timbul, suji timbul atau tuji timbul bagi kalangan pengusaha tekatan. Tuji, mengikut Kamus Dewan, ialah perkataan lama yang bermaksud berulang-ulang, bertubi-tubi dan berturut-turut. Tekat dikenali juga dengan nama bersuji, yang mana ianya merupakan kerja menekat benang emas ke atas kain dasar atau jenis baldu. Kerja-kerja menekat memerlukan pemidang untuk meregangkan kain baldu, mempulur sebagai acuan motif dan benang emas untuk membentuk bunga tekat. Diceritakan bahawa tekat sangat masyhur di negeri Perak. Golongan Istana Perak sentiasa memartabatkan keagungan seni tekat ini. Asal-usulnya dari China dan India, negeri Perak pemasyuran bermula. Kerabat istana pemula bicara, hingga kini masih bertahta. Asah-asah tajam kalam, ayam hutan terbang ke hutan. Hasilnya tekat bersumberkan alam, disulam indah bunga-bungaan. Di Perak, seni tekat pada asalnya dimonopoli oleh golongan istana. Raja Permaisuri Perak pada akhir abad ke-19 merupakan pereka bentuk tukang yang banyak menghasilkan reka bentuk tekat. Seni tekat telah dianggap sebagai kraft tangan walaupun fungsinya masih terbatas dan kegunaannya terhad. Tekat juga dikatakan berasal dari negeri China dan India dan kemudiannya dipengaruhi motif pilihan yang diubah suai daripada sumber alam oleh tukang tempatan, terutama daripada sumber daun dan bunga-bungaan serta sedikit motif geometri. Asal-usul dan perkembangan tekat secara langsung dikaitkan dengan kegunaan pakaian dan kelengkapan keluarga raja atau istana. Perkembangan awal seni tekat dapat dikesan pada awal kurun ke-15, iaitu zaman keagungan Sultan Melayu Melaka. Kesan penggunaan sulaman dapat dilihat dalam kalangan masyarakat Cina berketurunan Baba Melaka. Mereka menggunakan sulaman tekat untuk pakaian-pakaian mereka. Sehingga ke hari ini,
Seni tekat masih dihasilkan oleh rakyat negeri Perak Darul Rizwan dan Negeri Sembilan Darul Husus. Negeri Perak Darul Rizwan merupakan negeri yang banyak menghasilkan kraft seni tekat timbul benang emas. Terdapat beberapa jenis tekat yang dikerjakan oleh pandai tukang menekat. Antaranya ialah tekat timbul benang emas dan tekat gobah. Sememangnya, seni tekat ini dihasilkan adalah untuk kerabat diraja bagi menunjukkan darjat yang tinggi. Penghasilannya bermula seawal kurun ke-15, iaitu zaman Kesultanan Melayu Melaka. Hasil seni tekat sememangnya sangat mewah dan tinggi nilai estetikanya. Dalam kalangan kerabat diraja, tekat merupakan pakaian kebesaran dan hiasan seharian. Berdekad lamanya seni tekat. Kebanyakannya digunakan dalam istiadat dan upacara tertentu seperti peminangan, kelengkapan perkahwinan, antaranya tepak sirih, kipas pengantin, bantal, persalinan pengantin, dan seumpamanya. Mari Adinda perkenalkan orang yang sentiasa menjulang tinggi seni tekat ini. Mereka inilah yang menghasilkan tekat bermutu tinggi dan sentiasa memastikan tekat tidak lapuk ditelan zaman. Silakan Adinda. Haja Azizah binti Muhammad Yusuf berasal dari Kampung Padang Cangkat, Bukit Candan, Kuala Kangsar, Perak. Kemahiran menekat beliau diwarisi daripada ibu dan warisan keluarga sejak turun-temurun. Pada tahun 1995, beliau dilantik sebagai adiguru seni tekat oleh Perbadanan Kraft Tangan Malaysia atau Kraft Tangan Malaysia, dan beliau merupakan penerima anugerah Tokoh Kraft Negara 2018 sempena Hari Kraft Kebangsaan. Beliau melibatkan diri dalam bidang seni tekat ketika di alam persekolahan lagi dengan menolong ibu beliau menghasilkan tempahan daripada orang ramai. Komitmen dan sumbangan Haja Azizah terhadap pembangunan dan pengekalan seni tekat sangat tinggi. Beliau juga tidak lokek ilmu sehingga tidak putus-putus memenuhi undangan mengadakan pameran, demonstrasi serta mengajar kemahiran kraft tekatan baik di dalam maupun di luar negara. Sekarang, beliau menumpukan sepenuh masa dalam pengusahaan menekat. Sebelum ini, beliau merupakan seorang jurulatih di Perbadanan Kraft Tangan Cawangan Perak. Beliau pernah mewakili negara ke Jepun, Arab Saudi dan Brunei untuk mengadakan demonstrasi menekat. Mohon kesudian Kekanda untuk dipersembahkan pula jenis-jenis tekat yang sangat masyhur. Silakan Adinda. Terdapat dua jenis tekat yang terkenal hingga kini, iaitu 1. Tekat timbul benang emas, 2. Tekat gobah. Tekat timbul benang emas. Tekat ini menggunakan mempulur untuk membentuk corak motif. Mempulur ialah kertas keras yang dipotong dan ditebuk mengikut corak motif. Sulaman benang emas akan menutupi mempulur di atas kain baldu. Tekat gobah.
Tekad gobah tidak menggunakan mempulur sebagai corak gubahan. Pandai tukang hanya menyulam dan membentuk corak motif melalui benang merah yang dipanggil benang untina atau unting. Hiasan corak tekad gobah diiringi dengan labuci dan manik-manik. Kain dasar tekad gobah adalah dari kain biasa seperti kain satin dan badu high milon. Kegunaan gubahan tekad ialah menghiasi tudung saji, tepak siri, kasut pengantin, sejadah, penutup pahar, peralatan upacara perkahwinan, lemudi pintu, pakaian diraja dan sebagainya. Motif tekad biasanya diilhamkan daripada flora yang terdapat di persekitaran kediaman masyarakat setempat. Antara motif yang sering digunakan ialah motif awan larat, bunga raya, daun bunga padi, daun asam batu, bunga kekwa, bunga okid dan lain-lain lagi. Motif yang dinyatakan telah dipermudahkan atau digaya-gayakan. Motif yang digambarkan ini dipindahkan kepada mempulur yang diperbuat daripada kad tebal. Mempulur merupakan isi tekatan yang akan disulam dengan benang emas atau perak. Hasil tekatan banyak terdapat pada barangan dan peralatan seperti kasut, kipas, bekas hantaran atau tepak sirih, bengkung pinggang, hiasan kaki seluar, hiasan pelamin dan sebagainya. Warna yang menjadi pilihan ialah warna gelap seperti merah tua, hijau tua, biru tua, hitam dan coklat. Terima kasih, Wai Adinda. Adapun seni tekad ini sangat masyhur dalam waris diraja. Kekanda sangat berbesar hati sekiranya Adinda dapat menerangkan lebih lanjut berkenaan dengan seni tekad ini. Boleh saja, Kekanda. Mari Dinda terangkan. Kita lihat dulu motif-motif yang digunakan dalam membuat seni tekad. Terdapat unsur dan bentuk motif dalam seni tekad ialah seperti motif tumbuhan atau flora. Motif geometri atau bersudut. Motif burung atau unggas. Motif awan larat. Terdapat pelbagai alat dan bahan yang digunakan dalam penghasilan seni tekad. Antara alat dan bahan yang digunakan dalam proses sulaman tekad ialah 1. Geligin dan benang emas. Dalam proses tekad, geligin dianggap sebagai jarum besar untuk melilit benang emas. Geligin diperbuat daripada buluh yang diraut dan ada juga yang diperbuat daripada dua keratan buluh yang diikat dalam bentuk palang. Dua, pemidang kayu.
Terdapat dua jenis pemidang kayu, yaitu yang berkaki dan yang tidak berkaki. Alat ini digunakan untuk tujuan meregang kain dan memudahkan kerja menekat. Dengan menggunakan kain peregang, akan memudahkan bahagian tepi kain digunting. 3. Irasan atau kain dasar merupakan kain yang dijadikan dasar tekatan atau sulaman. Empat, benang jahit atau benang kapas digunakan untuk mengetatkan kedudukan tekat benang emas pada mempulur. Benang ini tidak kelihatan di permukaan kain kerana benang ini untuk mengikat benang emas dan mengetatkan atau mengemaskan tekatan. Jarum digunakan bagi mengait dan mendapatkan jarak tekatan yang rapat. 5. Mempulur. Mempulur ialah isi tekat yang bermotif. Biasanya dibuat daripada kertas tebal dan dipotong sehingga meninggalkan bentuk. Bentuk motif ini dilekatkan atas kain dasar tekat sebelum proses menekat benang emas dimulakan. Adinda, bagaimana pula cara penghasilannya? Penghasilannya perlukan ketelitian. Begini Kekanda, biar Adinda terangkan. Satu, proses pertama ialah menyediakan mempulur berdasarkan motif pilihan daripada sumber alam dengan melukis dan memotong kad tebal. Mempulur bukan hanya sebagai rangka reka corak, tetapi berperanan untuk mengukuh dan juga menimbulkan bentuk ragam hias agar kelihatan menonjol keluar daripada kain dasar. 2. Proses kedua ialah persiapan pemidang. Pemidang terbahagi kepada dua, iaitu berkaki dan tidak berkaki. Tujuan pemidang ialah untuk memegang dan meregang kain kapas yang turut menjadi pinggir kain tekatan bila kain baldu diletakkan di atasnya. Kain baldu seterusnya akan disembat kasar atau digam menggunakan tepung ubi supaya lekat pada kain kapas yang diregang. Proses ketiga ialah menekat. Sebelum proses menyulam atau menekat dilakukan, mempulur diletakkan di atas kain dasar. Kain dasar biasanya terdiri daripada kain baldu yang berwarna gelap seperti merah tua, biru tua, hijau tua atau ungu gelap. Pilihan warna ini untuk menjadikan warna hasil tekatan yang berwarna emas atau perak tampak jelas dan bercahaya. Untuk menambah kilauannya, kadangkala labuci digunakan. Geligin yang dililitkan dengan benang emas akan merentasi bahagian batang mempulur. Kemudian, benang emas tersebut akan ditindih dan diikat serta dijahit dengan benang kapas. Benang kapas harus melalui bahagian bawah mempulur tanpa memperlihatkan kesan jahitan benang pada permukaan mempulur. Tiap kali merentas, benang-benang emas harus disusun rapat supaya batang mempulur tidak kelihatan. Dengan cara ini,
tekat benang emas akan lebih teratur dan kemas. Proses ini diulang sehingga seluruh bentuk mempulur tertutup dengan benang emas. Bahagian penyambung biasanya ditutup dengan labuci atau mane, kecuali sambungan itu kemas dan tidak memerlukan bahagian tersebut ditutup. Demikianlah seni tekat dihasilkan, Kanda. Adinda sangat bertuah dapat mempelajari seni tekat ini. Semoga seni tekat terus dipelihara dari generasi ke generasi. Benar, Adinda. Kanda sangat setuju. Seharusnya seni tekat ini diperluaskan kepada generasi muda agar seni tekat ini dapat terus dimartabatkan. Mari kita lihat soalan pengukuhan. 1. Apakah yang dimaksudkan dengan bersuji atau tuji? A. Berulang-ulang. B. Bersulam-sulam. C. Berbunga-bunga. D. Berbenang-benang. Jawapan A. Berulang-ulang. 2. Apakah tujuan penggunaan kain baldu berwarna gelap? A. Supaya hasil tekatan benang emas tahan lama. B. Supaya mempulur mudah dikenakan pada kain dasar. C. Memudahkan kerja-kerja menekat dengan benang emas. D. Supaya hasil tekatan benang emas atau perak nampak jelas dan bercahaya. Jawapan D. Supaya hasil tekatan benang emas atau perak nampak jelas dan bercahaya. Tiga. Apakah kegunaan pemidang? A. Untuk dasar sulaman. B. Untuk meregang kain. C. Untuk meletakkan motif. D. Untuk melilit benang emas. Jawapan B. Untuk meregang kain. 4. Yang manakah tokoh seni tekat? A. Haja Azizah binti Muhammad Yusuf. B. Haji Yusuf bin Haji Abdullah. C. Hajah Aminah Ahmad. D. Azizah binti Ismail. Jawapan A. Hajah Azizah binti Muhammad Yusuf. 5. Negeri manakah yang terkenal dengan seni tekat? A. Kedah Darul Aman. B. Johor Darul Ta'zim. C. Perak Darul Rizwan. D. Selangor Darul Ihsan. Jawapan C. Perak Darul Rizwan. 6. Antara berikut, motif yang manakah tidak digunakan dalam kraf seni tekat? A. Motif tumbuhan. B. Motif geometri. C. Motif unggas. D. Motif isen. Jawapan D. Motif isen. Bagaimana penerangan Adinda tadi? Mudahkan cara penghasilannya? Semoga ilmu ini dapat memberi manfaat kepada semua anak bangsa. Sungguh indah kraf warisan hasil tekat sulaman tangan. Tinggi nilainya tiada bandingan. Semoga dipelihara zaman berzaman. Indah sungguh motif pilihan. Sumber alam menjadi keutamaan. Budayakan seni tekat menjadi kebanggaan. Agar kekal, tak lapuk ditelan zaman. Mari kita bersama-sama
menyemai ilmu warisan bangsa. Seni tekat, seni tangan lama, harap kekal terus dipelihara.